Bersempena bulan kemerdekaan ini kita memberikan suluhan terhadap tema patriotisme. Menyebutnya mungkin sesuatu yang mudah tetapi manifestasi dan penzahiran patriotisme itu uh, perlu kita berikan bina polemiknya kerana uh, kefahaman kita terhadap patriotisme itu mungkin secara literal tetapi penzahirannya itu memerlukan penghayatan dan ia merupakan satu konsep yang mungkin abstrak kepada setengah orang. Sebagai contoh, kita boleh mengatakan diri kita uh, patriotik tapi apa bezanya dengan patriotisme orang lain? kerana ada kecenderungan untuk kita melihat dalam kerangka holier than thou mungkin aku lebih patriotik daripada kamu. Jadi apakah ukurannya untuk kita mengatakan bahawa patriotisme itu sudah wujud dalam kalangan rakyat di negara kita bersempena dengan sambutan bulan kemerdekaan dan munculnya 31 Ogos tidak berapa lama lagi bersama saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam muhibah. Saya menawar menemani anda selama 57 minit berbaki. Secara langsung demokrasi kami bawakan. Ramai yang ternanti-nanti siapakah yang bakal mengisi perbincangan warna-warni berkait dengan tema patriotisme ini. Tiga panelis yang kami bawakan ah uh, panelis yang ber, uh, paling hampir bersama dengan saya uh, kalau saya nak kata orang lama ketiga-tiganya mempunyai sosok dan kedudukan yang sangat penting mewakili parti masing-masing. Uh, di sebelah kiri saya ahli parlimen Ketereh yang Tan Tansri Datuk Seri Panglima Haji Anwar Musa. Assalamualaikum Tansri. Assalamualaikum. Terima kasih hadir buat pertama kali ya. Tetap kali? kali. kerana, Demokrasi. Ya, kerana ada yang datang dua kali. <laughs> Kita nak tunjuk sekejap nanti. Di tengah-tengah yang berhormat, Dr. Tan Seng Giao, Ahli Parlimen Kepung, uh, juga Ahli Jawatan Kuasa Pusat DAP. Selamat malam, YB. Ya, salam maaf ya. ya uh, terima kasih juga kerana hadir pada malam ini. Dan di hujung sana, uh, Ahli Parlimen Kuala Nros, yang juga Ahli Jawatan Kuasa uh, kerja PAS Pusat yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. sesekali saya tertukar dengan Ustaz. Itu eh, yang diizinkan. ya. Ustaz lagi bagus. Datuk Ustaz. <laughs> saya saya teringat ada seorang yang menyebut saya Dia kata datuk itu kurnian uh, orang ustaz itu kurnian umat. Uh, oh, besar yeah. makna itu. Jadi <laughs> saya mulakan dengan uh, datuk ustaz yeah. dahulu kalau bercakap soal patriotisme ini uh, datuk. Jadi um, dalam kerangka Malaysia ini dengan uh, cabaran semasa yang ada mungkin boleh datuk mulakan yeah. uh, patriotisme sebagaimana dalam kerangka Malaysia ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pertama sekali bila bincang tentang Parti ini, kita rujuk sebagai seorang Muslim lah. Kita rujuk pada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Bila baginda diusir keluar, baginda menyatakan, Wahai Makkah, kamu adalah bumi yang paling Allah Ta'ala sayang. Falaulah anna akhrajani minki makharashtu. Kalau tidak kerana kaum aku usir, aku keluar, aku tidak akan keluar. Di hmm. situ menunjukkan pada kita cinta pada tanah air, tempat di mana kita lahir. Hmm. Di mana kita membesar, di mana kita mendapat rezeki, kita mendapat pelbagai benda. Kecintaan dengan negara itu satu benda yang memang dituntut oleh Islam. Dan dia satu naluri manusia sebenarnya. Manusia dia cintakan negara dia sendiri. Cuma persoalan kita bagaimana kita menerjemahkan rasa cinta tadi. Pertama sekali, kalau kita lihat mereka yang terdahulu. Cinta mereka digambarkan dengan tidak mahu negara kita kedaulatannya hilang sebagai contoh bila mana penjajah menguasai alam Melayu kita ini bangkit manusia-manusia yang sedar tentang kepentingan cinta negara maka mereka menentang walaupun mereka terpaksa mengorbankan nyawa mereka sendiri demi kerana sayang pada negara dan juga tanah air mereka sendiri. Jadi kalau kita nak sebut tentang patriotisme ini mesti pertama sekali cinta yang membawa kita sanggup berkorban apa saja untuk negara kita satu. Yang kedua, adakah cukup dengan hanya kita mengharapkan negara kita berdaulat, ada kemerdekaan sendiri, ada kemampuan untuk menggerakkan sendiri? Hmm. Tak cukup. Dia mesti pergi pada pengisian bagi negara. Kalau hanya cinta kosong tanpa pengisian, dia tidak akan ke mana. Apa pengisiannya? Dua benda. Pertama sekali kita mahu negara kita makmur. Hmm. Makmur dengan maksud satunya keamanan itu milik semua insan. Yang kedua kita mahu makmur dari sudut setiap orang mereka boleh mendapat nikmat untuk hidup. Mereka boleh makan, mereka boleh minum, ada pakaian, ada penginapan, ada pelbagai benda melibatkan kehidupan. Mm -hmm. Kalau itulah yang kita rasa ada pada keinginan kita dan kita mahu semua orang dapat nikmat yang sama, itulah cinta pada negara sebenarnya. Masalah kita kita hanya cinta diri kita seorang. Kita nak makan, kita nak minum, kita tak berfikir untuk orang lain juga mendapat ruang untuk makan dan juga untuk minum. Jadi pertama sekali, rasa kasih sayang pada negara tadi mesti diterjemahkan dalam bentuk mahu kenikmatan itu dirasai oleh semua orang yang berada di negara tersebut. Bukan hanya semestinya yang lahir di situ. Termasuk mereka yang berhijrah ke situ. Kadang-kadang kita bina semangat patriotisme dengan kita membenci orang lain. Dipanggil blind patriotisme. Maknanya kita... Uh, Uh, patut semuanya jualan buta hmm. Mana kita nak kita sayang negara kita tak suka orang lain tak suka bahasa asir datang negara kita untuk bertamu untuk mencari makan bersama uh, ini satu benda yang silap hmm. cinta negara bukan arti benci pada orang lain yeah. uh, itu saya rasa sebagai bahagian malam. awal uh, yang berhormat doktor mendengar definisi ataupun kerangka yang dibina oleh uh, yang berhormat datuk tadi uh, bukankah dengan sekaligus kita boleh mengatakan pada peringkat ini rakyat Malaysia seluruhnya adalah kelompok yang patriotik kita memang uh, Malaysia orang Malaysia memang patriotik. Kita lihat dah hampir tiga minggu mm. kita tengok Olimpik, Olimpik. Okay. Dan apabila ada acara yang melibatkan orang Malaysia tu kita nampak semua kaum. Bukan satu kaum semua kaum eh menontonnya. Apa yang terjadi dan semua harap kita dapat emaslah. Mm -hmm. Tapi uh, kita berikhtiar lagi empat. Tahun akan datang kita dapat uh, emas. Ini, dari zahirnya. Okay. Ha? Tapi dari dalamnya, ini perasaan. Ha? Perasaan patriotism, perasaan hmm. emosi kita terhadap negara kita. Hmm. Dan uh, kita mesti bermula dari sekolah, dari bangku sekolah, dari, dari, hmm. daripada uh, itu. Uh, lahir sampai yang lahat pun kita mesti memupukkan semangat ini, hmm. sekolah hmm. kita itu mengajar pelajar-pelajar untuk itu nyanyi negara hmm. nyanyi negara bagi saya itu penting walaupun zahir saja hmm. tapi ini satu lambang kita cintakan negara kita hmm. dan bila kita, kita boleh lihat saya bermula dengan itu sukan Kan dia mana mana negara pun, hmm. termasuk uh, United Kingdom atau Amerika Syarikat terutamanya, hmm. dia gunakan sukan ini untuk petrosi. Hmm. Bila saya cakap dengan orang uh, itu Amerika Syarikat dia macam mana? Saya kata dia uh, uh, ahli sukan dia dapat perak, dia dia tak tak puas hati dia kata mesti hmm. emas. Kalau di nak emas kita pun nak emas, semua nak emas tu persaingan tu hebatlah tu. Walapan dia gunakan ini ah, sebagai satu langkah untuk memupuk percintaan kepada negara kita. Okay. Kita pun gunakan yang sama, yang sama. Tapi bukan saya suka. Semua itu hmm. bidang pun kalau kita <coughs> itu dapat itu uh, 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 itu uh, pelajaran kita di pendidikan kita eh dapat itu yang cemerlang eh itu itu pun satu cinta kepada negara kita kerana dengan kemahiran kita kita boleh memberi sumbangan kepada hmm. negara kita jadi jadi kata kita ada 15 minit sekarang saya hanya 13 minit okay. nak itu melanjutkan Perbicaraan okay. ini pun susah lah. okay. Bagi Tan Sri A Akan ada ruangan susulannya <laughs> <laughs> Tan Sri melihat kepada uh, Kupasan daripada kedua panel yang awal ini Kerangka patriotisme Malaysia Apa yang berbuah Di fikiran uh, Tan Sri <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pertamanya ucap terima kasih pada RTM Kerana sudi menjemput saya Untuk membicarakan Satu tajuk yang bagi saya cukup menarik dan uh, saya ingin memberikan perspektif fahaman saya tentang patriotism daripada sudut yang sedikit sedikit berbeza tapi hampir sama dengan kedua-dua sahabat saya ahli yang berhormat. Pertama saya melihat patriotisme uh, patriotism ini tidak tidak terbatas soal Malaysia atau tidak Malaysia dia agak universal. Satu sentimen, satu feeling, satu perasaan yang agak universal. Dan ini ada terkaitnya dengan soal fitrah kejadian manusia. Sewaktu Allah SWT mencipta manusia itu, lazimnya manusia itu ada tiga tali yang menghubungkan manusia itu dengan beberapa pihak. Pertama, perhubungan manusia dengan Allah. Hablum min Allah. Perhubungan manusia dengan manusia yang lain. Hablum minanaz. Kemudian perhubungan manusia dengan alam. Di mana dia berada dan tiap-tiap satu daripada tali hubungan itu membawa kepada perasaan dan sentimen-sentimen yang tertentu. Kalau soal hablum minallah itu alatnya agama. Kalau hablum minannas itu kita sebut dalam bentuk bangsa, kelompok dan sebagainya. Dan kalau dengan soal alam di mana dia berada itu tanah air. Sebab itu perkataan agama, bangsa dan tanah air itu sangat sinonim dengan unsur-unsur pertalian kewujudan manusia. Baik. Yang dikatakan patriotism itu duduk di cabang yang ketiga. Di cabang pertalian secara fitrah antara manusia dengan alam atau bumi atau tanah air di mana dia menduduki. Ah, maka di situlah timbulnya apa yang disabda oleh Rasulullah apabila beliau nak meninggalkan kota Mekah misalnya. Hmm. Dan sebab itulah juga disebutkan uh, perasaan kasih sayang ataupun hubbul watan itu minal iman. Hmm. Mana kasih kepada watan itu dikatakan sebahagian daripada iman. Hmm. Ya. Jadi di sini lahirnya konsep patriotism tadi. Ia sesuatu yang bersifat fitrah sangat hampir dengan soal kejadian manusia. Hmm. Sebenarnya bukan manusia saja. Kalau burung dia akan cintakan sarangnya, ya. Mm -hmm. Kalau harta haiwan dan sebagainya dia amat terkait dengan soal alam di sekelilingnya. Cuma bagaimana kita nurture, bagaimana kita suburkan itu. Kalau hidup beragama dia tidak jadi otomatik orang itu beragama. Harus ada usaha-usaha untuk memastikan dia hidup beragama dalam keadaan yang betul. Kalau dalam soal hubungan hablum nas dalam soal bangsa ...dia tidak juga jadi secara otomatik. Hmm. Ya? Untuk lahir perasaan kebangsaannya itu... ...melainkan ia juga perlu disubur dengan cara yang betul. Hmm. Sebab kalau tak disubur dengan cara yang betul... ...feeling itu ada tapi caranya salah. Hmm. Misalnya, perasaan perkawaman yang negatif. Itu dicegah. Rasulullah kata, minna man da'a ila أَصْوَابِيَا Bukan daripada aku, kalau engkau ini dalam gulungan... ...kuat perkawamannya. Ha, tapi dalam agama dibuat garisannya apa garisannya apabila kita melakukan kezaliman sayang pada kaum tak apa jangan melakukan zalim pada orang lain jadi itu juga mesti dihidupkan disuburkan supaya berada ter landasan yang betul maka patriotisme ini juga ia memerlukan kepada asuhan memerlukan pada didikan supaya saya sangat bersetuju macam Datuk Dr Khairuddin kata tadi perasaan kasih sayang itu mesti diuruskan agar tidak membawa elemen-elemen yang negatif. Sebab itu elemen agama bangsa dan negara dan elemen negara yang ketiga tadi dia punya enjin jentralnya adalah semangat patriotisme. Sebab itu semangat patriotisme itu sangat penting dalam konteks nation building. Tetapi it must not be taken for granted. Dia mesti disuburkan, ada kaedah, ada cara. Kalau silap faham dia fikir Or patriotism itu artinya buat baju, ambil bendera, buat baju. Therefore, that is patriotism. Maka mungkin tertinggal bagaimana elemen macam yang Datuk Dr. Khairuddin kata, yang macam apa tu, yang berhormat uh, Datuk Dr. Tan Singgau kata tadi, beberapa elemen-elemen lain. Misalnya, memakmurkan negara agar rakyat mempunyai segala keperluan asas yang sangat mendesak. Tempat berlindung, makanan, pakaian ataupun menjaga keamanan negara agar rakyat dapat hidup dalam suasana aman macam yang disebut oleh Bermak tadi. Jadi kena ada kefahaman itu supaya jangan uh, patriotisme itu hari merdeka, hari merdeka itu artinya mengembarkan bendera, therefore patriotism. Tidak. Hmm. Patriotisme itu satu perkara yang sangat luas konsepnya perlu difahami dengan secara mendalam. Asasnya ia adalah merupakan sebahagian daripada soal kewujudan manusia dan pertalian manusia dengan sekitaran tetapi ia memerlukan kepada kefahaman yang mendalam agar ia dapat dilaksanakan dan kalau dilaksanakan secara positif dia berperanan dalam nation building. Kita akan bawa kepada perbincangan berkait dengan programnya asuhannya apa yang Asuhan. tang sri sebutkan itu tadi uh, pada peringkat yang kemudian mungkin selepas kita berehat seketika nanti tapi kita harus bereskan uh, masih dalam kerangka Malaysia ini hmm. kerana tang sri juga menyebutkan ia harus melewati batas mengibarkan bendera. Yeah. Mm. Ia harus melewati batas semangat menyokong pasukan persempena dengan Olimpik. Ia harus sebati dan dihayati uh, yang sebati dalam semangat cintakan negara hubul watan itu. Kelihatannya di dalam banyak polemik termasuk di dalam akhbar ataupun media utama kita. Terkesan seolah-olah kita di Malaysia dalam kerangka Malaysia ini. Kita ada semacam cabaran kerana pertama sifat perbincangannya musiman. Bulan Kemerdekaan dan kita selalu mengatakan patriotisme luntur, patriotisme luntur, hmm. uh, seolah-olah itu yang digambarkan oleh media masa kita. ...apakah tuan-tuan yeah. uh, bersetuju? Ya, yeah, uh, pertama sekali balik pada yang disebut oleh uh, yang Muhammad tadi, dia syukur perasaan tadi, perasaan itu naluri, cinta pada negara itu naluri itu sudah ada. Tapi naluri dan juga fitrah ini dia boleh dikacau, dikacau dengan pelbagai unsur yang lain. Apa yang dia baca? apa yang dia tengok apa yang dia rasai dia akan memberi kesan kepada pertumbuhan pemikiran seseorang. Jadi Datuk bersetuju bahawa patriotisme di Malaysia eh, masih saya rasa eh, terganggu, terganggu disebabkan hari ini kita langit terbuka. Pembacaan kita begitu luas, baca macam-macam perkara. Eh semua itu akan memberi kesan pada pemikiran kita. Kecuali kalau kita betulkan sistem pendidikan kita tadi, acuan yang kita buat dapat diikut dengan betul, maka kita boleh kawal sifat yang betul bagi semangat apa tu semangat tadi. Hmm. Jadi yang penting bagi saya ialah acuan yang kita buat tu macam mana. So, Doktor, terganggu kerana langit terbuka. Jadi di Malaysia ni masyarakat berbilang Kau masyarakat berbilang agama. Dan sebab itulah kita mesti daripada bangku sekolah ha. ha? kepada liang lahat tu kita mengajar semua itu itu warga uh, Malaysia ni uh, supaya kita jauhi daripada apa saja yang lampau. Kita tak mau ekstremisme. Langsung tidak mau sama ada dari segi agama, dari segi pendidikan, dari segi uh, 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 itu kegiatan yang lain pun kita tak mau langsung. Ini daripada bangku sekolah lagi kita mengajar semua. eh bagi saya salah satu uh, itu lambang untuk menunjukkan seseorang itu cintakan kepada negara kita hmm. itu bermakna dia elakkan daripada ekstremisme. Hmm. Karena tak boleh dibenarkan hidup di Malaysia ni. Eh? Ha. kalau kita ada pertikaian mengenai agama atau apa pun... Kan, kita boleh selesai secara ha bukan terbukalah tertutup lah tu. Eh? perasaan diluahkan di dalam bilik tu. Eh, ha, jangan gunakan ini media di media. Hmm. Jangan langsung, hmm. Kerana karena ini tak baik untuk negara. Jadi salah satu lambang untuk menunjukkan seseorang warga negara Malaysia itu ha, itu patriotik, hmm. ha, cintakan negara itu ialah dia elakkan ekstremisme. Hmm. Itu yang paling penting. Okay, Tan Sri. Ya, saya saya sangat sangat setuju. <coughs> ini bukan saja saya fikir disebut ataupun diungkapkan oleh Yang Berhormat Kepong Yang Berhormat uh, Datuk Dr Tan saya dapat melihat dia sendiri mengamalkan itu saya saya sebenarnya waktu saya student lagi saya saya melihat kepada Datuk Dr Tan ni eh, bukan saja kerana dia orang Kelantan maka dia <laughs> seangkatan satu kabilah dengan saya <laughs> tapi waktu saya jadi student leader saya ada jemput dia pergi ke kampus ada berwacana dan sebagainya dan sekarang sama-sama berada dalam parlimen saya melihat dia ya Bu Mat ada satu contoh bagaimana dia sangat mengamalkan kesederhanaan dan tidak suka berpolemik, tidak membawa perkara-perkara yang dikatakan bersifat ekstrim tadi. Saya fikir ini kalau kalau ini dapat disuburkan, tetapi proses ini kita tidak mahu ada hanya seorang saja yang hormat Dr Tan. Kita nak ada ramai lagi Dr Tan, ahli MP, kepong, biar ramai banyak. Lapan penggal. Lapan penggal. Lapan penggal ya. Jadi jadi maka kita tidak boleh terima soal konsep patriotisme itu to be taken for granted mesti ada kaedah macam yang berhormat Dr. Khairuddin kata, itu kena harus ada didikannya. Harus patriotism dalam konteks beracuan. Ya, ada acuan. Mesti terbimbing, walaupun dianya fitrah. Kalau fitrah seseorang mau hidup beragama, tidak bermakna dia beragama dengan cara yang betul. Kalau hidup seseorang fitrahnya makan, tidak mesti dia ikut cara makan yang betul. Sebab fitrah sahaja tidak cukup. Dia memerlukan kepada satu bentuk Pengacuan. Mm -hmm. Jadi kalau kita lihat sekarang, uh, kalau kita mahu uh, konsep patriotisme itu benar-benar menyumbang pada proses nation building, mm -hmm. maka we must not take it for granted. Kita mesti ada sa satu proses didikan dan kefahaman. Saya sebenarnya merasa bangga waktu saya tengok Olimpik, waktu apa ni Datuk Lee Chong Wei lawan dengan Lindan, mm -hmm. karena perlawanan tu begitu sekali sengit dan diramalkan uh, Lindan ini selalu mengalahkan uh, Chong Wei dan sebagainya dan dalam perlawanan itu berlaku rubber set dan waktu berlaku rubber set itu kelihatan macam Chong Wei nak kalah kemudian apa kemudian akhirnya dia menang dan masa dia menang itu saya tengok seorang-seorang uh, penganjara saya tak tahu daripada stesen tele televisyen mana uh, menginterview dia dalam keadaan air mata berlinangan. dan kita tengok bagaimana pula rakyat Malaysia memberi sokongan kepada Datuk Dr Lee Chong Wei hmm. walhal kalau nak ikut dari segi ras Lin Dan pun Chinese origin. Hmm. Lee Chong Wei juga Chinese origin dari segi kaum. Hmm. Tetapi patriotism itu adalah soal tanah air kita. Lee Chong Wei adalah kebanggaan kita, hmm. rakyat kita, saudara kita, adik-beradik kita. Jadi kejayaannya itu membawa kebanggaan kepada kita. Hmm. Jadi di situ kita dapat lihat Betapa besarnya elemen patriotisme itu mm -hmm. dapat dipamerkan. Lee Chong Wei bermain dalam hatinya, saya yakin dia mahu menyumbang kepada negara. Dia mahu uh, macam dia dia minta maaf lah, dia minta maaf bila dia tidak tidak berjaya minta maaf kepada rakyat Malaysia kerana dia masih belum berjaya membawa satu pingat emas. Mm -hmm. Itu maknanya unsur patriotisme dalam diri datuk Lee Chong Wei itu begitu sekali positif sifatnya. Mm -hmm. Dan inilah yang kita harap dapat dilihat dalam segenap lapisan masyarakat dalam pelbagai sektor mm -hmm. uh, supaya patriotisme dalam bentuk yang positif sama mm -hmm. ada ekonomi, politik, pentadbiran, mm -hmm. perhubungan kaum dan sebagainya. Mm -hmm. Sebab kita tidak ada dua negara bagi kita semua. Mm -hmm. Sama ada kita Melayu, Cina, India, Kadazan Dusun, inilah negara kita. Mm -hmm. Kita hidup di sini, membesar di sini, kita mati di sini. Dan kalau patriotisme itu dipupuk secara positif Negara kita adalah negara yang kaya dalam kepelbagaian. Sebab itu patriotisme itu mesti dilihat sebagai satu agenda nasional yang sangat penting. Uh, saya dapat merasakan bahang Olimpik itu masih sangat panas lagi kerana Olimpik ni disebut berkali-kali ya. Se Seingat saya sekiranya sudah enam kali. Jadi saya masih ingin pegang kepada analogi itu dan uh, cuba uh, mencubit di sana sini untuk kita mengulas dalam analogi yang sama kerangka patriotisme jangan ke mana mana kita berhak seketika. Anda sedang menyaksikan demokrasi dibawakan secara langsung bersama tiga panelis, Tan Sri Anwar Musa, yang berhormat Dr. Tan Senggiau, yang berhormat Datuk Dr. Harudin Aman Razali. Bercakap soal patriotisme, ketiga-tiga panel senada menyatakan bahawa ia memerlukan penghayatan, perlu diasuh, perlu dikerangka uh, ataupun diacukan. Uh, dan saya menyebut tadi sebelum kita berehat seketika uh, Contoh dan analogi Olimpik ini Sangat-sangat panas, masih panas lagi uh, Kalau orang kata bila sebut nama tu Dia ada terbelahak Tak tahulah Dato' Lee Chong Wei terbelahak atau tidak pada malam ini Banyak sangat kita merujuk kepada itu Cuma uh, di situ cabarannya uh, Tan Sri, Doktor dan Dato ya. Kerana kajian USM Mengatakan uh, patriotisme Seperkara, perpaduan adalah Merupakan uh, elemen yang berada pada Perimeter uh, patriotisme itu jadi kita selalu melihat uh, sukan dan hiburan dua elemen ini mengikut kajian uh, USM uh, agak awal tahun 2000 mengatakan hanya dalam dua sektor ini saja perpaduan itu tulen ataupun utuh dalam konteks negara kita selebihnya kita punya cabaran uh, kerana uh, seperti yang uh, Dr Su juga menyebut tidak kira apa pun kaum uh, tapi uh, bagaimana kita menghayati patriotisme itu cumanya ada waktunya kita melihat dalam kerangka Malaysia Patriotisme baik, perpaduan baik, kenegaraan baik. Ia dilihat dari perspektif kaum masing-masing. Mungkin disebabkan oleh kerangka politik yang ada, mungkin disebabkan oleh polemik semasa, mungkin disebabkan oleh naratif sejarah kita, justru sesekali kita seperti bergulat. Bila bercakap soal patriotisme ni, dia seperti ada peranggunya hmm. di dalam pentas ini, ini. Hmm. Pentas B begini, pentas C begini. Dan itu cabaran yang setidak-tidaknya wujud di dalam media masa yang juga terbelah Mingkuk kaum. Tansri? Saya kena betul-betul terang nak menyambung apa yang saya katakan tadi. Kalau kita menerima bahawasanya konsep uh, patriotisme itu sepatutnya sebagai penting, dia tak boleh terhenti di situ. Kita selanjutnya mesti memahami apakah kriteria-kriteria yang boleh membentuk perkara yang sedemikian. Okay. kalau tidak kita akan jadi keliru. Kita akan tukar soal perkauman, soal perpaduan dan sebagainya. Pada saya ada lima perkara. Sekurang-kurangnya ada lima perkara yang mesti digarapkan bagi membentuk patriotisme yang positif, yang yang baik. Yang pertama, unsur kenal. Kenal pada tanah air itu. Kenal pada negara itu kenal pada sejarahnya. Sebagai contoh. Sebagai contoh yang mudah. Waktu kita nak membentuk kemerdekaan negara kita di awal-awal dulu. Berbagai-bagai pihak telah membentuk wadah-wadah parti politik. Hmm. Dalam waktu pembentukan wadah parti politik, banyak orang tidak sedar. Misalnya, kita ambil contohnya katalah UMNO yang paling awal, tahun 46. Waktu nak membentuk UMNO tu, Pemimpin-pemimpin UMNO bertelagah pendapat bukan soal perkauman. Buk, soal bagaimana nak accommodate kawan-kawan kita daripada kaum-kaum yang lain. Sehingga kan Dato' On kata, AMNO ini mesti keahliannya berbagai kaum. Praksi Tengkuat Brahman pula kata, kalaupun berbagai kaum, kan orang Cina atau orang India sikit, dia duduk dalam AMNO mungkin dia tak dapat pembelaan sewajarnya. Baiklah, dia buka parti-parti dia sendiri, tetapi kita boleh bergabung dalam bentuk pemufakatan perikatan akhirnya pergaduhan itu sampai datuk on sanggup keluar meninggalkan UMNO... tubuh parti negara hmm. mengikut cara dia nak hmm. apa maknanya banyak orang tidak memahami tidak kenal sejarah kita seawal kita nak mewujudkan proses nation building itu kita semua memikirkan soal perpaduan tak ada berfikir secara perkauman hmm. tapi kalau itu sejarah tidak diperkenalkan maka kita masih nak melihat kewujudan parti politik dari segi perkaumannya. Sedangkan sejarah tidak menyatakan begitu. Satu lagi contoh. Ada orang kata negara kita ini adalah negara yang sekular mengasingkan agama. Walhal negara kita ini dimerdeka sebahagian besarnya kerana digerakkan oleh para ulama. Mereka mereka yang terpengaruh dengan tulisan-tulisan Syekh Jalaluddin Al-Afghani. Yang kebetulannya waktu itu orang Islam mengasingkan mereka tidak berada dalam suasana yang merdeka. Mereka mesti perlu berbuat sesuatu. Dan bila kita membentuk negara, kita tak membentuk secara sekular. Malah, urusan agama itu jadi tugas kerajaan. Dalam perlembagaan 153, itu disebut bagaimana kaedah beragama. Islam sebagai agama bagi persekutuan dan agama-agama lain adalah bebas diamalkan. Jadi, pembentukan awal kita itu tidak sekular. Tidak ada unsur resizen. Tapi kalau kita tidak mendidik ini generasi baru melihat daripada perspektif-perspektif yang mungkin tersasar daripada realiti. Hmm. Maka bagaimana mungkin mereka dapat timbul wujud satu perasaan uh, patriotisme yang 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 positif? Lima perkara yang Tan Sri sebut ya, tadi. Ya, Jadi pertama, pertama kenal. tu kenal. Kedua kena ada elemen kasih. Ada orang kata kalau tak kenal maka tak cinta. Tak cinta. Hmm. Jadi kalau kenal saja tidak ditanam perasaan kasih. Jadi perasaan kasih ni sesuatu yang mesti diajar supaya ditunjukkan. Kalau kasih dengan dengan isteri, hari jadinya mungkin ditunjukkan cara bagi hadiah ataupun dengan panggilan-panggilan yang lunak bagi dia, darling, sayang, adinda, mesti tunjuk. Tapi tak kata kalau kita kata kita kasih tapi tak tunjuk. Kasih mesti ditunjukkan. Kalau kasih pada negara, kena tunjuk kena buktikan yang kita kasih pada negara. Jadi kenal, kemudian kasih, yang ketiga kena ada unsur yang menunjukkan ada pengorbanan. Sebab itu Piramli kata, berkorban apa saja, harta ataupun nyawa. Jadi patriotisme tidak akan ada bermakna kalau tidak ada unsur-unsur kesanggupan untuk berkorban. Berkorban dari segi masa, berkorban dari segi tenaga, berkorban dari segi perasaan harus ada element of sacrifice hmm. untuk nak melengkapkan apa tu patriotism. Yang keempat dia kena ada juga element kesetiaan. Kalau kita kata kita patriotik tapi kita berbuat sesuatu yang melemahkan negara kita. Kita kata kita patriotik tetapi kita uh, memuja-muja apa ni elemen daripada luar mengatasi daripada apa yang ada pada kita sendiri misalnya. Jadi elemen kesetiaan kepada kepada negara, kepada peraturan, kepada undang-undang itu juga sebahagian daripada kaedah untuk menzahirkan hmm. uh, patriotisme. Dan akhir sekali mesti ada elemen kesyukuran. Kalau kita patriotik, Allah SWT telah memberikan kita setenting sebagai sebuah negara. Diberikan kita kemerdekaan, diberikan kita nekmat kemakmuran, diberikan kita nekmat berdemokrasi, diberikan kita nikmat kebebasan-kebebasan tertentu serta rezeki ekonomi berkembang harus ada elemen kesyukuran la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi lasyadid kalau kita bersyukur nikmat tadi bertambah maka negara lebih sejahtera yang dah aman makin aman yang dah makmur makin makmur yang dah stable makin stable maka itu akan menjadikan negara itu lebih disayangi lebih dicintai. Mm -hmm. Jadi elemen kenal, kasih, korban, kesetiaan, kesyukuran mm -hmm. ini adalah menjadi satu landasan acuan tadi. Saya okay. kata, dia tidak terjadi dengan sendiri. Kalau nak kenal, kena ada perspektif memperkenalkan sejarah, mm -hmm. kena ada elemen tarbiah, kena ada elemen latihan mm -hmm. dan sebagainya. Kalau elemen kasih tadi kena pupuk budaya-budaya yang tertentu. Sebagai contoh Kenapa Datuk Dr apa ni Dean hari ni dia pakai baju batik? Hmm. <laughs> Kerana batik itu sebahagian daripada lambang. Dia tunjukkan rasa rasa sayang dia, ya, rasa sayang dia. Ah kenapa saya memakai songkok? Kerana songkok itu ada elemen lambang bagi saya sebagai orang Melayu. Kenapa doktor pakai kot? Ha, dia tak inap, tak tak mungkin tak sudah bagi dia pakai songkok. Mungkin malam ni dia tak nak pakai batik sebab agak sejuk sikit ini yang sesuai. Ini semua lambang-lambang itu kita harus nurture. Cuba kita bayangkan kalau orang datang ke majlis macam ini, pakaiannya berselekeh, tak tentu hala, tidak berada tinti. Saya ada tinti terlebih sikitlah sebab ada BN ya, sebab baju ni. Tak macam mana terpakai baju ini. kan. Tapi benda tu tidak terjadi dengan sendiri. Sebab tu elemen kenal, kasih, elemen kesanggupan berkorban Elemen membina kesetiaan, RTM membuat lagu setia. It is something part of Tarbiyah. Okay. Sebab Tarbiyah kesetia itu tak datang dengan sendiri. Dan juga elemen syukur itu hendaklah disemarakkan. Pada saya, ini ada lagi elemen lain daripada yeah. saya. Ini antara lima elemen yang saya fikir Berdua, akan dia. melengkapi dan menyuburkan konsep. Ya. Yeah lima uh, lima elemen itu kenal kasih korban setia syukur saya tengok Datuk Dr Galik hmm. dengar yeah. Datuk saya nak temu satu je lagi okey <laughs> saya nak temu yang keenam doa sebenarnya sebab wow. kalau kita, kita tengok uh, Nabi Allah Ibrahim berdoa waj'al hadza baladan amina mm -hmm. wahai Tuhan jadikan bumi ini bumi yang aman warzuk ahlahu minas samarat dan bagi rezekilah kepada penduduknya buah-buahan mm -hmm. doa ni mesti ada lah kita negara kita negara beragama orang yeah. ada agama, dia menolak orang yang tidak ada agama. Kita ada rukun uh, negara kita, kepercayaan kepada Tuhan. Nanti oh, konsep doa ini mesti ada. Satu, uh, mungkin kita kadang-kadang lupa aspek ini, aspek doa. Bila kita lupa aspek doa, menyebabkan dia hilang rasa syukur tadi dengan nikmat yang kita dapat. Dia membesar dengan keadaan yang baik, mm -hmm. Dapat rezeki yang baik, uh, dia dapat pendidikan yang baik, tetapi dia tak gunakan balik rezeki yang dia dapat untuk negara dia. Mm -hmm. Dia tak jadikan balik ilmu yang dapat untuk negara dia. Mm -hmm. Hari ini kita lihat ramai orang yang hari ini berhijrah ke luar negara. Dah dapat ilmu yang banyak, dia tak balik menyumbang. Ia mungkin ada alasan tersendiri. Tetapi bagi saya ketika negara memerlukan uh, pelbagai kepakaran, yang terbaik ia kembali pada negara untuk menyumbang ilmu yang dia ada. Sama raja kita mungkin ada rezeki yang banyak. Pelaburan kerja di luar negara saja dan kita lupa keperluan negara kita yang perlukan dana yang begitu banyak untuk bisnes kita dan sebagainya tu benar. Cuma saya nak tahu satu benda lagi dalam uh, kita bincang isu patriotisme ini. Dia satu benda yang boleh mencarikan, mengoyakkan semangat patriotik ini ialah bila berlaku unsur-unsur kezaliman. Saya ambil cerita Plato bila dia menulis buku bertajuk Republik eh hmm. kerana kemarahan dia bila guru dia Socrates uh, mati dibunuh digantung. Uh, dia gambarkan betapa sebuah negara yang baik Yang boleh menimbulkan rasa semangat patriotik rakyat kepada negara itu Ialah tidak adanya kezaliman Semua orang mendapat hak dia uh -huh. Jadi ini benda yang saya kira sebagai pengisian bagi sebuah negara Kita telah maju begitu lama Kita telah membangun begitu lama Tinggal lagi untuk kita melihat di mana aspek-aspek bagi rakyat Yang mereka belum mendapat hak mereka Bila tak dapat hak menyebabkan dia ada semangat nak memberontak bila dia rasa nak memberontak, akhirnya semangat patriotik dia akan hilang. Kerana pemberontakan itu berlaku. Jadi kita kena, kena pasti sudut mana uh, rakyat kita dizalimi, uh, orang mana, siapa dia, pada aspek mana, kalau kita betulkan semua perkara ini, kita akan boleh bina. Hari ini kalau kita bincang kenapa semangat anak-anak muda akhir-akhir ini dilihat tidak bersemangat untuk mengibarkan jalur gemilang sebagai contoh. Ini saya rasa kita kena kaji. Kita pun rasa sedih. Uh, dalam Islam bendera benda yang sangat besar. Nabi arahkan sahabat bila pergi perang mesti buat bendera. Bendera adalah er lambang. Jatuh bendera, sahabat sanggup untuk uh, terpotong tangan kanan, dikepit dengan tangan kiri nak menggambarkan pentingnya bendera. Tapi pada hari kemerdekaan kita hari ini, bendera tidak dikibarkan dengan penuh sahabat. Kenapa? Saya bimbang ada elemen yang mereka mengasihkan mereka dizalimi, tak dapat hak menyebabkan mereka mengasihkan. Ah, lantaklah nak merdeka merdekalah aku tak peduli apa kerana bagi dia negara tak penting bagi diri dia. Saya sebenarnya ni kita kena kaji dan kita kena bahas. Ya, itu uh, yang disebutkan tadi soal ada gambaran ataupun pandangan mengatakan uh, patriotisme kita luntur. justru mengibarkan bendera itu perlu dipaksa-paksakan ataupun ya. diprogramkan dan tidak timbul secara tabii apabila ya, ya. timbulnya sambutan bulan kemerdekaan. Datuk Yang yang penting sekali itu ini Uh, zaman moden kita ada itu uh, internet kita ada teknologi moden semua ni moden eh jadi uh, orang melalui itu media-media moden ini ya eh? ya yeah? mendapat itu pengetahuan mendapat itu tahu apa yang yang saja berlaku bukan saja malam ini ada sebahagian orang Malaysia menonton tapi ada banyak yang melalui media sosial kan eh mm -hmm. itulah kerana kita dengan cara hidup baru dengan teknologi baru kita di Malaysia semua orang pun mesti sedar ini yang berlaku sekarang macam mana kita boleh gunakan teknologi moden ini untuk memupuk semangat patriotisme semangat itu cintakan negara Patriotisme bermakna kita cintakan negara. Mm -hmm. Dan uh, saya setujulah kalau itu uh, kita nak berdoa do kerana uh, itu kebaikan yang diberi kepada semua rakyat di Malaysia ini. Tapi yang penting, kalau kita nak galakkan eh, patriotisme, kita mesti di dalam uh, pen sistem pendidikan kita. Eh, kita mesti meningkatkan kualitinya, mutunya. Cara dan itu keberkesanan untuk mendidik mereka. Mm -hmm. Kita mesti kaji macam mana dengan media moden kita ni kita boleh meningkatkan kualiti mutu pendidikan kita. Dan uh, uh, dengan ini kerana mereka boleh lihat di uh, semua pelosok dunia. Apa yang terjadi dengan Amerika Syarikat? Apa yang terjadi di Arab Saudi? Dia ya, dengan mudah. Eh dan sebab itulah kita mesti menunjukkan kepada mereka siapa saja yang mentadbir negara tunjukkan kepada mereka undang-undang yang kita ada semua adil. Ha? Dan pelaksanaan penguatkuasaan undang-undang ini juga adil kepada semua. Mm -hmm. Jangan kita timbulkan perasaan misalnya di Sarawak yang kata tak adil untuk kita ni kalau buat macam tu. Ha, di Kelantan ni kena macam mana itu uh, kerajaan pusat buat macam tu uh, sehingga orang Kelantan di, dipencilkan dan sebagainya eh dan, dan, itu tak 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 boleh dibuat hmm. kerana semua orang tahu dengan mudah saja oh ya, ini yang dibuat di daripada Putrajaya ni kita dapat maklumat dengan cepat sebab itulah apa saja pentad dia buat terutamanya pentad dia Putrajaya mesti tunjukkan semua Warga Malaysia ni kita buat dengan adil Dan sama uh, Istilah asuhan ya, Tan Sri kita berehat seketika Saya tahu uh, Tan, Sri, Tan Sri ingin uh, membuat celahan di situ Sama macam dalam Malay media ada celahan uh, Kita berehat seketika untuk pusingan berikutnya Dan kembali selepas ini Saya akan terus melontarkan ruang ini kepada uh, yang Tan Sri Anwar Musa Jangan ke mana-mana Terima kasih. Saya langsung membicarakan tentang patriotisme dan uh, ini pusingan yang terakhir belum kita usai seketika nanti Tan Sri ingin uh, uh, menambah ya, perbincangan saya, kita. Berkait. Saya ingin nak, nak, nak menyokong apa yang disebut tadi tentang uh, keadaan dunia sudah berubah maka penilaian kita atas soal patriotik tidak patriotik seorang itu kita harus berhati-hati. Sebagai contoh, kalau dulu orang nak menonton wayang dia pergi ke panggung wayang di panggung wayang sebelum mulakan wayang dia berdiri dan dia menyanyi lagu selamat sultan ataupun lagu negaraku maka dikatakan itu lebih patriotik hmm. tapi lifestyle sekarang orang tak pergi ke panggung panggung sudah berada di dalam rumah adakah generasi ini kurang patriotik daripada generasi dulu yang pergi dan berdiri menyanyi tidak semestinya tapi kerana lifestyle sudah berubah begitu juga kalau dulu dia nak ...mendapatkan maklumat... ...dia akan menghadiri perhimpunan-perhimpunan. Maka patriotism itu... ...dizahirkan... ...melalui gathering. Sekarang nak mendapatkan maklumat... ...hanya perlu duduk di depan dia punya tablet... ...ataupun dia punya smartphone. Maka dia tidak zahirkan... ...dalam bentuk begitu. Sebab itu pada saya... ...rakyat Malaysia kalaupun... ...dia tidak dilihat mengebarkan bendera... ...bukan bermakna dia tidak patriotik. Dalam diri dia... ...kalau dia mendapat asuhan... Yang betul dia masih ada elemen-elemen kenal pada negara, terbina rasa kasih, terbina soal kesanggupan dia berkorban dalam keadaan bila dia diperlukan dan sebagainya yang elemen-elemen tadi, saya masih menganggapkan mereka patriotik. Begitu juga kalau anak-anak muda bersifat memberontak. Kalau anak muda bersifat memberontak bukan bermakna dia tidak patriotik. Mungkin kerana dia patriotiklah dia bersifat memberontak. Ya? Kerana dia rasa sayang pada negara Dan dia believe dalam sesuatu perkara Dia ingin menzahirkan Perasaan dia Dan tidak boleh disamakan Memberontak itu artinya Dia menolak status quo, tak semestinya Dia cuma merasa bertanggungjawab Dia mesti mengkritik, dia mesti menegur Saya dulu presiden persatuan mahasiswa UTM Saya pernah ditangkap Saya pernah dibawa oleh Kumpulan Biro Tata Negara Pusing kereta dalam bandar Kuala Lumpur cuba nak apa ni orang kata nak nak mengubah sikap pendirian saya. Hmm. Saya pernah berdemonstrasi. Saya waktu jadi seorang agung persatuan mahasiswa, saya mengkritik. Sampai sekarang pun saya, kerja saya memang mengkritik juga lagi, hmm. tapi tidak bermakna saya kurang patriotik. Sebab tu kita harus melihat itu daripada satu apa ni satu perspektif yang betul. Rata-ratalah saya merasakan bangsa Malaysia daripada pelbagai kaum ni tak kira dia berada di ceruk mana elemen patriotisme patriotism itu memang ada, terbina dengan cara-cara tersendiri. Tinggal lagi satu perkara. Ini mungkin kita berbeza pendapat. Saya katakan tadi, patriotisme dalam proses nation building hmm. mesti diasuh, mesti dididik. Di mana ke tempat yang terbaik untuk mengasuh dan mendidik? Hmm. Saya setuju dengan berhormat Datuk Tan kata tadi, pendidikan, sekolah. Berikan mereka pendidikan yang terbaik. Ah, di sini, Kebetulan dalam negara kita sistem pendidikan ini berkepelbagaian. Berkepelbagaian. Dan pada saya kita harus menerima kepelbagaian. Sebab kita sudah menerima kita ada sistem pendidikan kebangsaan dan kita mengizinkan sistem pendidikan China uh, Cina dan sebagainya hmm. itu sudah sudah kita terima sebagai satu konsensus. Tapi kita perlu mengawal supaya dalam semua jalur-jalur pendidikan itu elemen kecintaan kepada negara, elemen kecintaan kepada segala apa yang termaktub dalam perlembagaan negara mesti diperkokohkan. Tetapi kalau kita buat satu sistem dualism tiba-tiba yang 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 pinggiran ini menyeret keluar daripada jalur utama nation building kita akan rosak. Sebab itu saya sendiri saya pribadi saya tak bersetuju kalau orang kata nak marahkan sistem pendidikan sekolah Cina sekolah Tamil, itu sudah diterima sekian lama. Malah kita menggunakan dana kerajaan untuk menyuburkan sistem persekolahan sedemikian. Let it be. Kita dah accept keadaan sebegitu. Yang pentingnya kontennya. Jadi konten ini kita boleh duduk. Kita boleh bincang. Kalau kita lihat konten-konten pendidikan, katakanlah. Ada orang buat telahan kalau sistem pendidikan agama, kalau di Indonesia, itu dipengaruhi oleh JI. Itu bukan tujuannya sistem pendidikan agama di Indonesia... ...nak bawa ke RGI. Itu ada orang yang merosakkan. Maka kita perbetulkan itu. Begitu yang dalam negara kita. Kita harus menggalakkan pembangunan sekolah-sekolah agama. Sekolah agama rakyat itu harus dimajukan. Sekolah agama rakyat itu dimodernkan. Kan itu sebahagian daripada teras rukun negara. Kepercayaan kepada Tuhan. Hidup beragama. Kenapa nak dibantutkan? Kita mesti galakkan. Begitu juga dengan sekolah-sekolah aliran yang ada... Pada saya, saya tak nampak apa negatifnya. Yang perlu kita lakukan ialah kita memperbetulkan. Kalau nampak ada yang tidak kena dengan proses nation building, lari daripada perlembagaan ke misalnya, lari daripada fakta sejarah misalnya, yang saya tidak fikir, orang mahu melakukan begitu. Sekarang ini dalam bidang pendidikan, semua orang mahu memberikan yang terbaik bagi anak-anak mereka. Mereka ada pilihan, nak ambil yang saluran agama, saluran biasa, ya saluran yang macam itu. Saya fikir itu bagi saya lah. Bagi saya ini satu kekayaan negara kita berkepelbagaian. It doesn't, doesn't matter. Do, Do, yang Do, Do, pentingnya sang... acuan yeah. itu. Yeah. Yeah. Nampak sangat bersetuju di situ. Tak, macam ni lah. Ini yang penting sekali itu. Saya nak tekankan di sini. Kita mesti memastikan semua orang Malaysia sekarang ni boleh dapat pendidikan dan pendidikan tu isi kandungan semangat tu mestilah dikawal dengan baik. Kawal dengan baik eh. Dan uh, di uh, sini saya ingat uh, tak sampai 100% mungkin 95% orang Malaysia dapat pendidikan saja. Jadi ada tingkadengaran terutama di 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 kawasan-kawasan uh, itu uh, terpencil Dalam. dalaman tu tak dapat tak lagi tu ada. Mm. Ini jadi kita semalam benar saya nak tekankan bahawa kita mestikan 100%, 100 orang Malaysia yang lahir di Malaysia, rakyat Malaysia mesti mendapat pendidikan. Yeah. Dan bukan yeah. saja mendapat pendidikan, pendidikan dengan mutu yang tinggi. Mm. Dan isi tongana yang baik yang cintakan negara kita. Mm. Tak kiralah siapa. Asalkan ada sekolah di sini kita mesti pastikan dia cintakan kepada negara kita. Kalau ada asingkan atau penjauh daripada kecintaan negara, itu tak boleh dibenarkan. Hmm. Memang macam tu. Yeah. Dan tambah pula dengan itu teknologi moden, teknologi pelbagai teknologi sekarang. Hmm. Ya. Eh. Kita mestilah itu semua orang yang bertanggungjawab mesti mengkaji macam mana kita boleh mengelakkan daripada berlakunya seperti itu pelampau-pelampau agama mm -hmm. yang gunakan teknologi ini mm -hmm. uh, untuk meracuni yeah. rakyat. Ada sebahagian pelampau di sini yang dipengaruhi. Mm hmm. Macam mana kita boleh elakkan? Uh, sambil kita nak menggalakkan uh, itu ah uh, patriotisme. Mm hmm. Uh, itu saja kita nak ah uh, tadi akhir sekali kita nak pendidikan untuk 100% orang Malaysia. Ya. Yep. Ha. Uh, Bukan okay. ya. 55% saja. Datuk Dr. Harun, pendekatan ya. baru di dalam memupuk patriotisme, mengambil kira cabaran-cabaran yang ya. kita hari sebutkan. Hari ini uh, kita sebut tadi antara kelebihan kita ialah uh, hari ini langit terbuka. Hmm. Maklumat ada di mana-mana. Dan saya lihat positifnya ialah uh, bila mana hari ini anak-anak muda begitu prihatin dengan apa saja isu melibatkan negara. Isu rasuah, isu kemungkaran, isu ketidaktelusan. Isu-isu yang kalau kita baca Facebook, kita baca internet, kita lihat ini yang dibicarakan. Bagi saya ini satu tanda yang positif bahawa mereka sangat patriotik. Kerana ambil cakna. Masalah kita bila tak ada orang nak ambil cakna hal negara. Artinya boleh buat apa sajalah untuk negara ini, mereka tak ambil peduli. Itu bermasalah. Tapi hari ini Alhamdulillah berkat langit terbuka tadi, kita lihat kesedaran ini begitu malah. Tinggal lagi ialah bagaimana kita juga tidak boleh membiarkan semangat ini menjadi semangat kosong semata-mata mesti ada acuan mesti ada apa nak dawabit bahasa Arab sebut disiplin dia supaya akhirnya kebaikan itu akan balik ke negara kalau tidak dia akan datang unsur-unsur luar contoh mm -hmm. tadi hari ini kita dia ancam dengan isu ISIS sebagai contoh mm -hmm. dengan semangat melontar agama dia ambil kesempatan oleh mereka-mereka mereka yang ekstrem disebutkan tadi sehingga ada yang terpengaruh menggunakan media tadi jadi benda-benda macam ni kita kena tengok eh, semasa ke semasa supaya eh, mereka kekal berada dalam ruang lingkup patriotik yang kita nak untuk negara kita hmm. yang akhirnya menyumbang untuk kemakmuran negara. Hmm. Kita melihat acara sambutan, itu satu bentuk simbolisme ya. Tapi kita juga menyebut tadi bahawa kita harus pergi lebih jauh daripada sekadar simbolisme supaya hmm. penghayatan itu benar-benar tulen. Jadi bentuk-bentuk program yang berterusan hmm. sebagaimana pendidikan seperkara Uh, tetapi saya fikir kena lebih kreatif saya fikir kita harus mengkaji semula cara-cara kita menyambut hari kemerdekaan hmm. yang pentingnya pengisian bukan soal hanya itu boleh dikekalkan perbarisan yeah. dan sebagainya tapi oleh kerana keadaan di luar sana sudah berubah hmm. saya fikir sudah sampai masanya jawatan kuasa yang apa ni mengendalikan dan menjayakan perayaan sambutan hari hari kemerdekaan hari Malaysia dan sebagainya kena kena lebih kreatif hmm. kena memperbagaikan lagi aktiviti-aktiviti yang juga mungkin lazimnya belum dilaksanakan hmm. barangkali aktiviti-aktiviti yang melalui melalui media maya aktiviti-aktiviti yang boleh disertai oleh anak-anak muda melalui apa ni kaedah-kaedah yang trending sekarang ini hmm. perbanyakkan itu ya hmm. uh, walaupun dan kekalkanlah nak nak nak, nak, nak berarak nak berjalan, apa ni tu hmm. itu boleh dikekalkan Saya fikir kita kena lebih kreatif kerana kalau kita terima realitinya keadaan di persekitaran kita telah telah berubah, berubah kita mesti sensitif kepada situasi itu hmm. dan responsif dengan tindakan-tindakan yang yang sewajarnya. Doktor tak nak menambah. Ya. Dalam tadi jadi macam nilah. Kita lihat semua yang Nah, Sekarang saya ada nampak Pihak Jepun tu nak menganjurkan Olimpik mm -hmm. yang 4 tahun akan datang. Mm -hmm. Tapi mulai sekarang. Mm -hmm. Dia bermula dengan uh, Perdana Menteri dia, dia untuk menggunakan teknologi baru. Mm. Dia muncul di stadium di Brazil, mm -hmm. Maracana. Eh? Mm -hmm. ha, sebagai masked dah. tak? Ya. Yeah. Ha. Mario. Mario, <laughs> ya. Ya, ya, mm. ya. Jadi dia tunjukkan dia nak gunakan teknologi modern ini untuk itu mempopulerkan uh, Olimpik di Tokyo mm -hmm. sekarang. Mm -hmm. Jadi kita di Malaysia ni, eh, kita peruntukkan wang yang banyak untuk pendidikan untuk teknologi, wang mm -hmm. banyak sehingga kita ada itu apa ni uh, uh, itu uh, rangkaian uh, besar tidak. Mm -hmm. Ha, untuk internet kita. Ah yeah, khas, ha, khas untuk no berbilion ringgit di dibelanjakan yeah. dan kita mesti gunakan teknologi ini ha untuk patriotisme yeah. untuk semualah. Mm Heeh. -hmm. Eh dengan okay. berkesan. Okay, Dato Doktor. Ya, yeah, uh, pertama hmm. kalau kita nak uh, bagi saya syiar itu satu benda penting, uh, pengisian adalah lagi penting uh, maksudnya macam yang saya sebutkan tadi. Saya memang berpandangan bahawa mengimbarkan jalur gemilang adalah satu keperluan bagi negara. Kerana saya melihat itulah yang dibuat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibuat oleh baginda bendera yang khusus untuk tentera ini, tentera ini hingga jatuh bendera pun masih dikutip lagi. Syiar itu memberi satu semangat, semangat ke kebersamaan kita. Kemudian pengisiannya mesti bermula daripada awal lagi. Daripada sekolah, di peringkat pera sekolah sampai ke semua sekolah. Mesti kita tadi disebutkan pendidikan kita ada pelbagai. Ada sekolah agama, ada sekolah kebangsaan, ada sekolah Cina, Tamil dan sebagainya. Kepelbagai itu suatu keperluan manusia. Yang tinggal lagi di mana yang boleh kita satukan pada program-programnya. Ini yeah. perlu kreativiti bersamalah. Kalau ada benda yang kita boleh samakan untuk mengumpul minda yang sama, ya. kita akan menjadi satu bangsa yang lebih berpadu sebenarnya dan lebih sayang pada negara dia sendiri. Ya. Walaupun apa asal keturunan dia sekalipun. Hmm. Tan Sri, uh, fokus kita bersempena bulan kemerdekaan ini, ringkas saja. Saya fikir fokus mestilah ke arah untuk mewujudkan satu bangsa Malaysia yang bersatu padu. Hmm. Dan satu bangsa Malaysia yang committed untuk memajukan dan memakmurkan negara ini. Saya fikir itu fokus yang paling penting sekali. Ia tidak boleh dilakukan tanpa adanya soal wahdatul fik tadi ini. Hmm. Ada kesatuan fikiran. Hmm. Kalau kita banyak bercabang, banyak bercanggah, banyak berpolemik, maka kesatuan fikiran itu tidak ada. Ya? Atas perkara-perkara asaslah, kita boleh berbeza dalam perkara tertentu. Tapi kalau kita membesarkan perbezaan, negara kita tak sampai ke mana. Walaupun tadi Datuk Tan kata Putra Jaya kena lakukan ini ini kenapa macam ada itu semua persepsi-persepsi yang kalau tidak diurus, hmm. dia akan membesarkan lagi hmm. apa perbezaan. tuan kata perbezaan tadi. Yep. Tapi kalau persepsi itu diuruskan dengan baik, kita melihat kepada big picture dengan cara yang baik. Hmm. Saya fikir titik-titik persamaan tu masih banyak di luar sana yang tidak tidak kita uruskan kita yeah. sibuk membesarkan titik perbezaan kita yeah. tertinggal untuk memupuk dan membesarkan titik-titik persamaan ya yeah. yeah. mau ke negara makmur mau ke negara maju yeah. mau ke patriotisme. cuba kita tengok siapa jangkakan yang pas DAP AMNO tak banyak kita bercanggah berbeza pendapat yeah. ada sikit-sikit dan ini satu contoh yeah. bagaimana kita harus cari titik persamaan mm -hmm. itu yang yang boleh memakmurkan negara kita, jadi yep. biarlah jadi semangat kemerdekaan itu pun sebenarnya datang dari suasana yang sebegitu yeah. beratus tahun, 446 tahun di bawah sistem the divide and rule, mm. kita sengaja dipecah-pencilkan, disempadan-sempadankan dikaum-kaumkan segmen ekonomi dibeza-bezakan mm -hmm. dan dia nak okay. membina keruntuhan 446 tahun, kita mm. baru berjalan 5, 60, 70 tahun mm. still a very long way Baik. Adakah kita nak memilih membesarkan perbezaan? Kita harus mula daripada sekarang berpakat mencari titik-titik persamaan kerana itu yang akan membawa negara kita ke hadapan. Kita berlapang dada kerana saya yakin setidak ada rakyat Malaysia yang inginkan negaranya hancur lebur. Cuma seperti yang disebutkan tadi, perlu kematangan dan mencari titik persamaan. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada Tan Sri, uh, Doktor dan juga Datuk kerana kesempatan. Datuk akan datang kali ketiga nanti. <laughs> Ini back by popular demand ni Datuk Karudin. <laughs> Okey, terima kasih. Uh, jumpa lagi dalam bulan akan datang insyaAllah Allah uh, untuk lebih banyak uh, po kita polemikkan dalam demokrasi. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam kemerdekaan